Hai, assalamualaikum semua. Saya bersama dengan adik angkat kesayangan saya, Datuk Sri Siti Aliza. Apa khabar sayang? Baik, alhamdulillah. Ti tahniah tati, tidak kurus macam nak dara balik. Eh, tak ada lah macam nak dara. Masih mak dara. Apa rahsia ni, Ti? Makan jamu mutiara. Wah, betul kan? Okey. Okey, Ti bila nak keluar lagu baru ni? Yang apa rindu. Okey. Nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you, sayang. I love you so much, tau. Okay, bye.